Dia baca Al-Quran, wa yatata'ta, tersangkut-sangkut, terpegun-pegun dia baca. InsyaAllah tuan-tuan Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, Al-Quran tersebut akan mudah dibaca dan kita akan mahir baca Al-Quran. Tetapi kata Nabi SAW, walladhi yaqra'ul Qur'ana wa huwa yatata'ta'u, dia baca Al-Quran wa yatata'ta, tersangkut-sangkut, terpegun-pegun dia baca Quran. Dia baca Quran tapi slow-slow dia baca. Kadang-kadang kena ulang balik, dia tepat wakafnya, tempat ibtidaknya dia kena wakaf, kadang-kadang nafas tak cukup sebab duk mikir ayat selepasnya. Maka orang macam ni kata Nabi SAW, wa huwa alaihi syakun, lidahnya berat baginya untuk baca Al-Quran. Dia baca tapi berat, sekejap dia sangkut, sekejap lancar, sekejap sangkut, sekejap lancar, ayat tak biasa jumpa, tersangkut-sangkut. Maka tuan-tuan Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, lahu ajrani, maka dia itu akan mendapat 2 pahala. Hebatnya baca Al-Quran, kalau mahir dapat duduk dengan para rasul. Kalau kita baca Al-Quran tersangkut-sangkut, mana Nabi suruh juga kita baca, walaupun tersangkut, bacalah Al-Quranul Karim. Kita akan dapat 2 pahala tuan-tuan Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Pahala yang mana kita bersungguh baca Al-Quran, dan pahala kita mengulang-ulang bacaan tersebut. Kita biasa tengok anak-anak kita mengaji, isteri kita ke suami kita ke adik-beradik kita mengaji Al-Quranul Karim, yang tersangkut-sangkut jangan kita perli dia. Allah teruknya kamu, tak boleh kau begitu. Dahsyatnya kamu ni, lidah keras betul, tak boleh. Sebab mereka ini orang-orang yang mulia dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi sebut lagi hadis yang kedua pada pagi yang penuh barakah. Kita akan berhenti pada 9.30 nanti insya-Allah. Terima kasih yang memberi komentar. Terima kasih kepada yang masih lagi komen dengan komen yang agak tidak beradab dalam majlis ilmu ini. Maka saya nyatakan, silakan tulis. Tulislah siapa habis program kita pada pagi ini, insya-Allah tak ada masalah. Asalkan tuan-tuan puan-puan happy dengan apa yang kita tulis. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa saya dan dosa sahabat-sahabat semua di sana insya-Allah. Nabi kata, masalul mu'minul ladzi yaqra'ul Qur'an, perumpamaan orang mukmin yang membaca Al-Quran. InsyaAllah kita semua ni beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita orang beriman. Yaqra'ul Qur'an, yang membaca Al-Quran, mislul utrujah, sama seperti mana buah utrujah. Buah utrujah ni lepas ni boleh Google, carian Google, cari buah utrujah. Utrujah ni macam buah apple. Besarnya macam buah apple. Dan tuan-tuan Allah Subhanahu wa ta'ala kata Rasulullah, rihuha tayyibun wa ta'muha tayyibun, baunya sedap, rasanya pun sedap. Rasa sedap, bau sedap, rasa pun sedap. Itu tuan-tuan Allah Subhanahu wa ta'ala yang disebut sebagai buah utrujah. Ada tak buah yang bau sedap, rasa sedap? Durian baunya menyusup hidung, rasanya sedap. Tapi buah utrujah ni kata Nabi SAW, baunya sedap, rasa pun sedap. Masalul mu'minul ladzi la yaqra'ul Qur'an, perumpamaan orang mukmin yang tidak baca Quran. Dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia sembahyang tak tinggal, zakat dikeluarkan, tapi la yaqra'ul Quran, tapi dia tak baca Al-Quran. Tak baca Quran. Hari-hari tak baca Quran, dia tunggu mungkin bulan Ramadan saja dia baca Quran. Maka perumpamaan mislu tamrah, sama seperti mana buah kurma, kata Rasulullah, sama seperti mana buah kurma, la rihalaha, tidak ada bau bagi buah kurma tersebut. Kalau kita cari buah kurma, cuba bau, kata Nabi, la rihalaha, bau kurma macam mana? La rihalaha wa ta'muha tayyibun khulwun, tapi rasanya sedap dan manis. Orang mukmin yang tak baca Quran sama seperti mana buah kurma, tidak ada bau tetapi rasanya sedap. Rasanya sedap. Ada orang kata, Ustaz, kalau gitu okeylah Ustaz, saya tak baca Quran pun sama seperti mana buah kurma. Jangan kita fikir yang tu. Kita ambil yang nombor 1 tadi. Seperti mana orang yang baca Quran sama seperti mana buah utrujah, baunya sedap, rasanya sedap. Wa masalul munafiqul ladzi yaqra'ul Quran, perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Quran. Dia munafik, dia baca Quran. Mislu raihana, sama seperti mana bau-bauan minyak wangi. Sama seperti mana minyak wangi. Rihuha tayyibun wa ta'muha murrun, baunya sedap, tetapi kalau kita letak dekat lidah kita minyak wangi tersebut, rihuha ta'muha wa ta'muha murrun, akan rasa pahit. Minyak wangi, minyak atar kita pakai tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian,
baunya wangi, tapi cuba letak dekat lidah kita, ambil sikit letak kat lidah, rasanya pahit. Itulah perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Quran, yang sebegitu kata Nabi SAW. Hebat dia baca Quran, tetapi Masya Allah tidak ada apa-apa, sama seperti mana minyak wangi, bau saja wangi, tetapi rasa tak sedap. Wa masalul munafiqul ladzi la yaqra'ul Quran, dan perumpamaan orang munafik yang tidak baca Al-Quran. Dahlah munafik tak nak baca Quran, tak nak baca Quran. Kamasalil hanzalah, sama seperti mana buah hanzalah. Buah hanzalah ni tuan-tuan boleh google, buah ni macam buah tembikai, tapi dia kecil sebesar bola pingpong. Belah dia, dalamnya itu isinya pahit. Kata Nabi SAW, laisa laha rihun, tidak ada bau buah hanzalah ini. Wa ta'muha murrun, tak ada bau, tapi kalau rasanya sangat pahit. Itu perumpamaan yang diberi oleh Nabi kita Muhammad SAW tentang orang munafik yang membaca, tentang orang mukmin yang membaca Quran, tentang orang mukmin yang tak baca Quran, tentang orang munafik yang baca Quran, tentang orang munafik yang tidak baca Quran. Ada 4 perumpamaan yang Nabi SAW berikan kepada kita. Saya doakan diri saya dan diri sahabat semua akan tergolong di kalangan orang yang pertama yang membaca Al-Quran, dan seperti mana buah utrujah, baunya sedap dan rasanya pun sedap. Yang terakhir sekali pada pagi yang penuh barakah ni hadirin sekalian, Nabi kata iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi, sebab Al-Quran akan datang pada hari kiamat. Yang kita baca Quran, yang puan-puan tuan-tuan baca Quran setiap hari ni, Quran itu akan datang pada hari kiamat syafi'an li ashabihi, akan memberi syafaat kepada orang yang membaca Al-Quran. Jadi apa ruginya kita baca Quran, tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala sekalian? Bacalah Al-Quran. Ada orang yang sentiasa baca Quran seperti mana para salafun salih, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca Quran. Masya-Allah, tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, ada sahabat yang khatam Quran sekali sehari seperti mana Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Tamim Ad-Dari radhiyallahu taala anhum ajma'in. Imam kita Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i baca Quran sekali sehari khatam. Kata dia, kalau aku mulakan dengan Al-Fatihah, tidak akan berhenti sampailah surah An-Nas. Tapi kita mungkin tak mampu nak tiru macam dia baca Quran. Hebatnya baca Quran, mungkin dia sudah hafalan dia sudah lancar, hafalannya hebat, tak tengok Quran pun boleh baca Quran. Maka kita tuan-tuan Allah yang biasa-biasa saja ni, maka kita bacalah dengan kadar kemampuan kita masing-masing. Kita nak tiru orang hebat, betul, fatashabbahu illam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami fala. Tirulah orang hebat-hebat walaupun kita tak sama macam mereka. Sebab bila kita tiru orang hebat ni, kita akan dapat kejayaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hadirin sekalian, bacalah Al-Quranul Karim, sebab kelebihan cukup besar untuk diri kita, untuk keluarga kita dan sebagainya. Bahkan disebut oleh para ulama, dengan membaca Al-Quran kita akan mendapat satu tempat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, tempat yang cukup hebat sebab mendapat syafaat. Ada beberapa ayat atau surah dalam Al-Quran yang kita boleh baca Al-Quran. Nah, kita boleh baca Quran. Tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, yang kita baca Quran dia dapat kelebihan yang cukup besar. Contohnya tuan-tuan sekalian, kata almarhum wali Allah yang hebat Pak Sumit, dia kata bacalah surah Al-Ikhlas, sebanyak-banyaknya baca surah Al-Ikhlas, seolah-olah kamu tidak tahu selain surah Al-Ikhlas. Dan kalau kita baca tentang sejarah ataupun sirah Nabi SAW, Nabi ada menyatakan bahawa siapa baca Al-Quran surah Al-Ikhlas, siapa baca surah Al-Ikhlas sebanyak 3 kali, sama seperti mana dia telah mengkhatamkan Al-Quran. Siapa membaca surah Al-Ikhlas 10 kali, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, baca 10 kali, maka Allah akan binakan untuknya sebuah istana dalam syurga nanti. Itu kelebihan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Nah, kelebihan yang banyak Allah beri. Contohnya surah Al-Mulk, tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita baca surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk, kata Nabi, dalam Al-Quran ada satu surah 30 ayat, dia akan beri pertolongan kepada seseorang dalam kuburnya di akhirat nanti, sampai Allah ampunkan dia. Bacalah surah Al-Mulk, tuan-tuan sekalian. Nak baca sebelum tidur boleh, itu sunnah Rasulullah. Nak baca waktu kita drive boleh, nak baca waktu siang boleh. Yang penting baca. Yang penting baca. Yang masalah bagi kita ni tak baca-baca. Kita tahu baca, tak nak baca. Kita ada kesempatan untuk baca, tak baca. Tak baca-baca. Maka alangkah ruginya kita nanti
bila mana kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kita tidak ada persediaan seperti mana orang lain, kita tirulah, kita dengkilah dengan orang lain yang melakukan ibadah yang banyak. Kita nak buat sama macam mereka, dan kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita digolongkan di kalangan orang-orang yang yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah, dia mendengar kalam Allah, kalam Rasulullah, kalam-kalam nasihat dan tazkirah, fayattabi'una ahsanah, dan dia mengikut kebaikan-kebaikan yang ada dalam kalimah-kalimah tersebut. Jadi tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum saya terlambat, saya di Facebook saya PU Site ataupun di Instagram saya PU_site official, tuan-tuan boleh tengok saya telah bermula kempen pada hari ini sehingga 27 Oktober. Kita sedang kempen infak ataupun wakaf 5